Salam sejahtera bersama saya Sharon Raymond Kisil dalam Berita Pagi Sabah edisi Kamis 1 Oktober 2020. Orang ramai yang ingin berurusan dengan Jabatan Pendaftaran Negara JPN perlu membuat temu janji secara dalam talian selewat-lewatnya sehari sebelum tarikh temu janji. Tempahan temu janji boleh dibuat dengan melayari maitemujanji.jpn.gov.my. Pengarah Pendaftaran Negara JPN Sabah Khairul Aminus Kamarudin berkata, operasi melalui My Janji Temu di seluruh pejabat JPN Negeri Sabah itu berkuat kuasa Oktober ini meskipun ianya dilaksanakan di seluruh negara sejak pelaksanaan perintah kawalan pergerakan pemulihan PKPP. Berikutan daripada peningkatan jumlah kes COVID-19 di Negeri Sabah, Jabatan Pendaftaran Negara Negeri Sabah ataupun JPN Sabah ya melaksanakan operasi di semua pejabat secara janji temu sahaja bagi memastikan langkah-langkah pencegahan penularan wabak COVID-19 dapat dipatuhi terutama sekali dari aspek penjarakan fizikal. Beliau berkata demikian kepada RTM dalam temu ramah khas mengenai operasi JPN di Sabah berikutan penutupan operasi pejabat JPN di Lahad Datu, Tawau, Kunak dan Semporna bagi pelaksanaan perintah kawalan pergerakan diperketatkan bersasar PKPDB mulai 29 September hingga 12 Oktober depan. Buat temu janji itu adalah lebih baik untuk mengurangkan kesesakan di Jabatan Pendaftaran Negara Alak, Negeri Sabah terutamanya. Dan saya rasa dia tidak akan ada kesesakan disebabkan kita perlu membuat temu janji. Dan temu janji itu akan disusun atur secara berperingkat. Rasanya bagi saya adalah yang terbaik. Sebab memandangkan keadaan di Sabah ini, terutamanya di luar kawasan KK. Di sana adalah kawasan zon merah dan kita seharusnya menggunakan langkah ini adalah lebih baik untuk kita mengurangkan COVID-19 dan kita mengurangkan kesesakan orang awam yang datang di JPN. Kalau kita buat temu janji, jadi kita jalak sudah Pak SOP kan. Itu lagi bagus untuk kita rakyat-rakyat kejaga kesehatan kita. Kalau kita terus datang lama-lama, Jadi kadang-kadang kita punya ambil nombor lambat. Lepas tu semua kumpul. Ini membahayakan. Bagi urusan kecemasan seperti kehilangan kad pengenalan dan urusan sijil kelahiran, boleh menghubungi talian 088 488 300. Pelaksanaan banci penduduk 2020 menerusi platform dalam talian My Census 2020 merupakan kaedah terbaik bagi mengurangkan risiko penularan COVID-19 di negeri ini. Pengumpulan data dalam talian menerusi laman sesawang My Census turut mengambil kira faktor kesibukan penduduk serta memudahkan isi rumah memberi respon kepada bancian dalam talian. Pengarah Jabatan Perangkaan Malaysia Negeri Sabah Zainul Jamil berkata, penduduk yang telah mendaftar masuk dalam talian My Census tetapi belum melengkapkan borang kaji selidik perlu berbuat demikian sebelum 6 Oktober bagi menjamin kejayaan banci penduduk dan perumahan negara 2020. Isi rumah yang telah pun menerima postcard My Census dan juga telah pun mendapat invitation code melalui pra pendaftaran mereka boleh lagi untuk melaksanakan e census dengan menggunakan invitation code yang telah pun diterima Beliau berkata demikian kepada RTM selepas menjadi tetamu di Konti Sabah FM Kompleks bersepadu KKMM Kota Kinabalu Berdasarkan data terkini, jumlah penduduk di Sabah seramai 3.9 juta orang merangkumi lebih 700 ribu tempat kediaman. Kesefahaman, kredibiliti dan pengalaman gabungan rakyat Sabah dalam pembentukan Kabinet Baharu bagi negeri Sabah mampu mencapai aku janji yang ditawarkan dalam pilihan raya umum Dewan Undangan Negeri Sabah yang lepas. Menurut Timbalan Rektor Bahagian Penyelidikan Jaringan Industri Masyarakat dan Alumni UiTM Sabah, Dr Rosita Elias Uji Muhammad, pembentukan kabinet ini bukan sahaja membawa aspirasi rakyat malah untuk pembangunan Sabah saya kira ini adalah merupakan titik tolak ya, kepada kepersefahaman uh, gagasan yang telah pun dibentuk agar uh, membawa aspirasi rakyat, bukan aspirasi parti khususnya tetapi membawa aspirasi rakyat bahawasanya inilah yang rakyat mahukan iaitu melihat persefahaman. Beliau berkata demikian kepada RTM di Kota Kinabalu. Ujarnya dalam mencapai sembilan teras aku janji yang ditawarkan komposisi wanita dan orang muda harus dititikberatkan dalam pembentukan Kabinet Baharu Sabah agar suara anak muda dan wanita dapat diketengahkan. Golongan belia juga harus diberi perhatian sewajarnya dengan tumpuan ke arah meningkatkan penglibatan dalam keusahawanan dan sukan termasuk isukan e selain penglibatan wanita dalam keusahawanan digital. Kerajaan Negeri Sabah yang baharu mampu memperkukuh pembangunan rumah di negeri ini. Mufti Kerajaan Negeri Datuk Bungsu Alias Aziz Jaffar yakin pembentukan kerajaan negeri yang baharu juga memastikan perjalanan pentadbiran khususnya hal ehwal Islam di negeri ini bertambah lancar. Dengan selesainya kemelut ini, insya-Allah uh perjalanan pentadbiran khususnya Islam di negeri ini akan akan bertambah lancar dan beberapa program akan dapat diteruskan untuk memperkasakan umat Islam di sini. Beliau berkata demikian kepada RTM di Kota Kinabalu selepas diminta mengulas lanjut pelantikan Ketua Menteri dan Jemaah Menteri Sabah yang baharu. Sementara itu, beberapa pemimpin dan ketua-ketua jabatan di negeri ini turut optimis dengan kemampuan barisan Kabinet Baru Kerajaan Negeri Sabah kita akan bersama-sama dengan kerajaan negeri untuk membantu menjamin kecemerlangan kerajaan ini dapat memenuhi aspirasi rakyat Sabah insyaallah. Saya ingat satu jemaah yang baiklah yang telah disusun atur dan semoga dapat mentadbir negeri dengan baik dan dengan lebih berkesan lagi. daripada awal-awal lagi kita sudah jangkakan saya ucapkan tahniah. Ya. Demikian juga dengan bersenang kabinet yang dilantik. Kemelut Ketua Menteri Sabah berakhir apabila gagasan rakyat Sabah GRS sebulat suara memilih Ketua Badan Pimpinan Parti Beribumi Bersatu Malaysia Bersatu Sabah, Datuk Seri Panglima Haji Haji Ji, Haji Nor, yang juga Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Sulaman mengetuai Barisan Kabinet Negeri Sabah yang baharu. Pakej kerangka inisiatif tambahan khas kita prihatin yang diumumkan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin baru-baru ini dilihat berupaya memberi kelegaan kepada golongan B40 dan perusahaan kecil dan sederhana PKS yang terkesan teruk akibat COVID-19. Pensyarakanan Fakulti Perniagaan Ekonomi dan Perakaunan Universiti Malaysia Sabah UMS Dr Rafiq Idris berkata dengan adanya pakej ini ia mampu mengurangkan beban kehidupan harian walaupun tidak secara keseluruhan menerusi aliran tunai yang berlaku dalam masa sama ia turut membantu mengatasi kehilangan punca pendapatan dan pekerjaan melibatkan sektor-sektor yang terkesan akibat COVID-19. Okey, sesungguhnya pakej prihatin. Kita prihatin 2.0 ini um, berupaya meminimalkan kesan dahsyat COVID-19 ataupun dalam bahasa Inggerisnya to cushion the impact. Okey, cuba bayangkan jika tidak ada pakej prihatin 2.0 ini akan ramai orang yang hilang pendapatan akan hilang pendapatan, tidak akan akan hilang pekerjaan dan ini sesungguhnya tidak baik untuk ekonomi sesebuah negara. Beliau memberitahu RTM di Kota Kinabalu sebagai mengulas pakej rangsangan ekonomi kita prihatin 2.0 yang diumumkan Tan Sri Muhyiddin baru-baru ini. Pakej Kita Prihatin merupakan kesinambungan pakej-pakej rangsangan ekonomi terdahulu iaitu Prihatin, Prihatin PKS tambahan dan pelancaran semula ekonomi negara pencana kita prihatin merangkumi bantuan prihatin nasional 2.0 berjumlah 7 bilion ringgit, program subsidi upah 2.0 sebanyak 2.4 bilion ringgit dan geran khas tambahan bernilai 600 juta ringgit. Lanjutan agihan bantuan prihatin nasional BPN membabitkan peruntukan hampir 7 bilion ringgit untuk empat kumpulan rakyat terus mendapat reaksi positif rakyat di negeri ini. rata-rata mereka yang ditemui gembira dengan langkah berkenaan kerana dapat meringankan beban golongan sasar yang terjejas pandemik COVID-19. Pada pendapat saya baguslah untuk orang-orang macam saya yang penerima B40 ini dapat membantu serba sedikit lah bantuan dari segi wang ringgit lah kepada yang tidak berkemampuan kan macam penduduk Sabah pun gaji rendah itu memang berguna lah. Sebab daripada sekarang ni semua ekonomi tengah drop. Lepas tu dalam masa yang sama ada bantuan ni senang lah, senang sikit pasal bantuan BPN ni. So far buat masa ni bantuan tu memang menolong rakyat lah. Sebagai ibu tunggal, saya rasa terharu. Tidak pernah tau, saya tak pernah dapat bantuan kerajaan begini. Betul-betul so, betul -betul thank you dengan PM kita. Mayuddin tahu. Dia berjiwa rakyat. Dia memahami. Dengan dapat bantuan hari itu 800 kan susahkan COVID itu. Time-time itu memang aku nak cari kerja. Saya dapat tu duit kan macam dapat gaji tahu. Ibu membeli segala keperluan makan minum dan pakaian dan mudah-mudahan juga kerajaan sambungkan lagi. Itulah ibu sangat terima kasih. Simpan dulu jimat-jimat Kemudian ada keperluan sikit-sikit barulah dipakai. Sembilan biji kek diserahkan di Istana Negeri Kota Kinabalu sempena sambutan hari jadi rasmi ke-67 Tuan Yang Terutama YT yang di Pertuan Negeri Sabah, Tun Dr. Johar Mahirudin pada Sabtu ini. Sumbangan kek daripada hotel, badan korporat dan agensi kerajaan ini akan diagihkan kepada rumah anak yatim, warga emas, sekolah tafiz serta badan kebajikan yang terpilih. Menurut Haji Abinan Haji Asli, majlis penyerahan kek tersebut dibuat secara ringkas selepas mengambil kira keadaan pandemik COVID-19. Pada tahun ini penyerahan kek secara rasmi terpaksa dibatalkan pada saat akhir mengambil kira keadaan pandemik COVID-19 di negeri Sabah masih lagi meningkat. Jadi istana negeri mengambil keputusan untuk membatalkan majlis tersebut. Turut hadir dalam majlis ini setiausaha perhubungan tuan yang terutama Major Kehormat Datuk Muhammad Rashid, Brigadier General Besar Datuk Muhammad Tahir. Sekian berita pagi Sabah Budekan Norma Baharu Pandemik COVID-19 belum berakhir. Saya Sharon Raymond Kisil, salam hormat.